baju. Agaknya adik ipar kita perempuan Kanada tu mesti cantik tau. Haalah, kalau dah perempuan orang putih ni kan, kulit dia mesti putih merah, rambut merah. Lepas tu, entah-entah kurus tinggi, langsing. Mata silap-silap biru, macam model. Kau tengok orang Kanada buang sebiat. Kursi aku, lekuk-lekuk. Bangun. Sorry. Sorry, Kengah. Orang nak hari raya lawa-lawa gini. Oh, sorry, Kengah. Kan dah macam perut Abang Long. Sorry, Kengah. Ni nak tanya, kau punya bini tu mesti lawa, Oh, she's pretty. Yeah. Dia lebih cantik sikit dari Rima Melati Adams. Cantik. Rima Melati tu cantik. Yeah. Actually, sit. Oh. Okay. Actually, my wife, ada offer. Jadi offer jadi firm star. Seniwati. Seniwati. Yeah. Itu bukan suara Zul. Perempuan tu. Itu suara my darling. Baby, I'm here. I miss you. I miss you too, baby. Jo, apa yang kau bayangkan tadi tinggi lampai mata biru? Ini aku tengok sikit pun tak ada. Abang tengok straight aja. Memang tak ada langsung. Jane. Oh yes. I like to introduce my Wi-Fi. Very broad network. Yeah. Okay. Wi-Fi. Yeah. Wi-Fi here. Wi-Fi. Yeah. Ladies and gentlemen, on the left side of the ring, weighing. Oi. Lu mau kenal apa? Baby, I'm here. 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 Oh, so cute. You want to say sweet or cute? So cute. Cute tak ada. Yeah. Jane. Yes. This is my sis-law. And co-law? No. Bro-law. Oh. Kenya? Kenya. Abelung. Oh. Yeah. Kenya. Kenya. How are you, Kenya? How are you, Kenya? Yang turunkan sebab situ. Okay. Kenya, Kenya. Senang pula. No. I can. No, don't carry. Haram. Yeah, no. Ne? Yeah, shake hand, kiss. Oh. Hey. No. You kiss his hand. I kiss his yes, hand. Yes. Baby, tangan bau macam kaki, Bi. Shaking. Skirt. Skirt? Sekejap. Kau dah sampai, Duk? Oh, kau masuk je, Duk. Okay, baik. Siap. Kengah. Apa? Dan juga angin. Itu suara Zul. Wahai cinta India, rupawan juita ku sayangi. Juita. Zul? Ya. Tapi betul ke ni Zul? Sebab dulu baju you size. Sekarang size extreme. Kengah. It looks like Popeye the Sailor Man.
It's not Popeye, this is Popeye. Juwita. Yeah. Pada mulanya aku bekerja di penambang Pulau Berani. Selepas itu aku menjadi klasik kapal. Sekarang aku jadi kapten kapal. You panggil I Captain Zul. Captain Zul. Yeah. Captain Zul. You never bring instrument? No. What instrument? No. Captain Zul. No lorry, no instrument. Juwita. Yeah. Sudahkah you berpunya? Belum, Zul. I masih menunggu you melamar I. I setia menunggu you. Juwita. I dah lama tak dapat masakan you. I nak belikan ayam. Oh, ayam. Then I nak you masak ayam masak merah. Oh, boleh, boleh. Ayam rendang. Boleh, boleh. Ayam percik. Boleh, boleh, boleh. Ayam black pepper. Boleh. Ini nak masak lauk banyak ni. Suka tak? Hai. Yeah. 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 Hello. So I like chicken. I like chickens. Yeah. Chickens. Nak tanya, nak tanya. Berapa puluh ekor Zul nak beli ayam? Satu ekor je. Belah 16. Hey, my wifi, satu ekor, ngap. Dessert. No need belah-belah. You want, I think you better belah. I can see that. Yeah. You cannot smile, huh? Adios, Juwita. Okay. Meow. Who let the dogs out? Assalamualaikum, Tuan Surya. Sate isi. Hey. Ui. Sedap. Yeah. Sini layu. Macam sate dia. Sate apa ni? Sate di semeli tu. Semelut keju. French menu. French. Jo. Kalau sate anak ini Jo. Jo. Kalau sate Jin. Jin. This is. Mesti sedap. Hot and cold dish. Jo. No need to take out. Jo. Inside. Yeah. You say sorry already? Oh, I say sorry. I haven't said sorry. Kena. I want to say sorry, Kena. I want to say. Sorry. Terkenang daku kepada dia. Tu suara Zul. Kampungku indah nunjang di sana. Sini Zul. Kat sini. Bakal lipa kasih ramuan. Zul. I dah masakkan semua ayam-ayam yang you minta tu. Yang jadi kegemaran you. Ya, dah lama tak bakal lontong dengan ayam masak merah. Merah dan black pepper. Boleh makan. Boleh. Excuse me. Rasa Juwita masak rasa dulu. Macam mana? Gigi jaga gigi. Takut daging masuk gigi keluar kat pinggan. Dah biasa dia jadi tu. Dah jadi. Ni nampak tu macam longgar-longgar. Weh, kalau Juwita masak apa pun sedap. Air panas yang tawa tu minum pun sedap. Kalau dia masak. Jangan malu-malu. Makan. Jangan malu. Hei. Jangan malu-malu. Biasa dia. Cuman dia. Ding. Juwita. Ya. I got something to say. Oh. Can you follow me, please? Oh. Excuse me.
Saya ingin buat pengumuman yang saya Captain Zul ingin melamar. Setuju. Belum ada lah. Tak sabar sih. Saya ingin melamar kekasih lama saya, Juwita. Memblam. Lipat lah, susah sikit. Maukah kau menjadi pemaisuriku? Kalau bahasa putih, will you marry me? Yes. Abelong. Bisu. Hey. What? Not yet. Oh. Joe. Yeah. Maukah aku ini terima dari alam unggota kamu? Abelong. Apa dia berbual? Sorry. Gigi dari rongga. Dia sengit. Mau tak Abelong? Maukah aku terima dia? Apa Abelong? Tak. Jangan salahkan aku. Salahkan gigi. Macam aku. Macam mana nak nikah ni? Nantilah. Dia aku lagi terima sekali. Nikah dia dengan aku. Lagi sekali lah Zul. Nanti kita tak kahwin-kahwin Zul. One more time. Okay. Maukah aku ni diterima untuk jadi keluarga kamu? Betul. 3-4. Setuju. Mak pakai 3-4. Hey. Mari bangun. Marilah bangun. Excuse me, Mas Cura. You want to marry my sister? You call your grandmother name, Mas Cura. Sorry. Juwita or Mas Cura? You don't talk much, you talk more than already. wrong girl. Hey. Wait. My sister, Juwita, beautiful. Mas Cura, hodo, you know? That I know. Juwita, I got something to say, Juwita. Can you help me lift me up? Gini. Juwita, kau dah fikir masak-masak, kau tak menyesal ni? Kakak, this one is barang expire. Barang expire, you eat, sakit perut, you know? Oh, saya nak juga. Nak juga. Han! Bangun. Whatever. Wow. Baby Ang here. Baby Ang here. Asal tak gerak ni? Reverse. I'm here baby. Abang. Datang juga rumah abang. Joe. Yeah, Balloon. Juwita, yeah. Abang nak kenalkan pada Joe dan Juwita, inilah kekasih abang. Dah jam lebih bang. Dan K, yes. Abang nak kenalkan siapa L? Family. Dia K, siapa L? Oh, tidak ada. Yang ini Joe, adik abang. Itu Jin, isteri dia, orang Kanada. Yeah. Oh, Canada. Yeah. Canada. Yang ini Juwita, adik abang. Ini bakal suami dia, TK. TK? What's TK? TK is thank you. No, thank you. TK. What is TK? Tua kutuk. Oh. Bang. Bang. Hello. Dahlah sendiri tu abang pun dah tahu. Thank you. Okey. Gini. Okey. Ya, bang. Pantang abang dah habis. Apa dia? Bila adik abang boleh kahwin, abang pun boleh kahwin. Duduk. Patahlah. OMG. Okey. Sudikah ke terima abang menjadi suami ke? Sudi, tapi kenapa kunci? Ini kunci rumah ke? Bila kita dah kahwin dan nikah, si TK ni boleh bram. Oh, dah boleh pula. Boleh pula. Sudi. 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 Macam tak kena gitu.
You know, I see that movie, you know. Oh. What movie? Beauty and the Beast. Confirm. Juwita dengan TK. I know. Eh, maknanya ada tiga celebration. Apa dia? You ke pantin, and I ada baby coming. Dan apa sal? Aku macam tak perasan gitu kan. Eh, tak baik. Baby, I'm here. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.